اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا تدخلنا مدخل صدق وخلنا مخرج صدق واجعلنا من الرسول muslimin muslimat dan tuan dan puan jamaah dan rahmat Allah sekalian. Alhamdulillah kita menjaga dan mengamalkan segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan limpah rahmat dan karunia-Nya pada malam ini untuk kita dapat melaksanakan ibadah salat Isya yang kita sambung dengan tarawih dan ditutup dengan witir. Mudah-mudahan semua amalan kita pada malam ini dan amalan kepada kita sepanjang hidup hingga ke hari ini sebagai amalan soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Jadi tuan-tuan dan puan, perbincangan kita pada pertemuan malam ini kita akan membicarakan tentang checklist amalan untuk mendapatkan takwa Allah di bulan Ramadan. Checklist amalan, senarai daftar amalan untuk meraih takwa di bulan Ramadan. Kenapa anak-anak sebut tajuk malam ini dengan tajuk checklist amalan? Begini tuan-tuan, puasa kita malam ini malam yang ke-21 yang mengikut hadis. Malam ini adalah malam yang pertama 10 malam terakhir yang ganjil, yang mana dalam riwayat hadis yang sahih malam ini adalah permulaan malam Lailatul Qadar. Anda tidak nak membicarakan Lailatul Qadar, mungkin ada ustaz-ustaz yang lain nak senarai daftar amalan untuk meraih takwa. Kalau kita buat benda ni dah selalu, kalau kita buat benda ni dah kerap, biasanya benda kalau kerap biasanya makin bertambah rajin. Itu undang-undang buat benda kalau betul. Kalau buat benda lagi kerap, lagi malas, itu maknanya benda ni tak berapa betul. Kalaupun tidak sampai dikatakan benda ini tak betul. Begitupun dalam puasa. Destinasi puasa hanya nak sampai 9 hari lagi. Nak tak nak, setuju tak setuju, suka tak suka, dapat tak dapat, 9 hari kemah Ramadan, madrasah Ramadan, training Ramadan akan mendiraikan, akan melakukan tirainya. So yang jadi masalah sekarang, Ramadan yang hanya berbagi 9 hari saja. Bagaimana dengan amalan kita? Anda bukan nak menilai amalan tuan-tuan perempuan, tidak. Hasibu anfusakum. Anda kena muhasabah amalan sendiri. Tapi malam ini anak berkongsi dengan tuan-tuan puan checklist amalan di bulan Ramadan untuk meraih takwa Allah Subhanahu wa taala. Mari kita sama-sama kita checklist balik sama-sama. Adakah amalan Ramadan tahun ini, adakah amalan yang akan meraih takwa Allah Subhanahu wa taala? Adakah amalan Ramadan pada tahun ini amalan yang masih dalam angan-angan, dalam mudah-mudahan dan harapan? Atau mungkin adakah amalan Ramadan tahun ini amalan yang masih jauh untuk meraih takwa Allah Subhanahu wa taala? Jawabannya ada pada diri kita masing-masing. Anda bukan menilai sekali lagi amalan tuan-tuan dan puan, akan tetapi checklist amalannya ada. Dalam arti kata yang lain, kalau tuan-tuan senaraikan amalan ini dan tuan-tuan lakukan dengan baik dalam bulan Ramadan, garanti. Bukan garanti. Kalau senarai amalan dalam bulan Ramadan, tuan-tuan puan lakukan dengan baik, kita buat dengan semangat, garanti
takwa yang dijanjikan Allah di awal Ramadan sampai Ramadan, pada tanggal 1 Syawal ambil itu takwa yang Allah janjikan pada tuan-tuan. Oleh karena itu mari kita cek sama-sama apakah amalan Ramadan yang dimaksudkan. 10 amalan. Tolong diingat, kalau perlu catat, balik ke rumah muhasabah. Mana yang kurang, mana yang belum cukup, sama-sama kita cek. Apakah amalan 10 untuk meraih takwa Allah Subhanahu wa taala? Yang pertama, 10 amalan untuk meraih takwa di bulan Ramadan. Yang pertama adalah amalan berpuasa. Itu amalan pertama yang terutama dan yang paling utama adalah puasa. Sebut saja Ramadan, puasa itu juga amalannya. Artinya apa? Kalau amalan yang pertama tuan-tuan puan-puan tak buat, yang 9 di belakang takkan mungkin boleh dapat. Kenapa? Amalan yang pertama dalam bulan Ramadan yang disebutkan di dalam Al-Quran, amalan Ramadan yang meraih takwa, adalah amalan berpuasa. Tuan-tuan renung, adakah puasa kita tahun ini ada harapan kita nak meraih takwa dengan modal puasa kita? Agak-agak ibu-ibu ada harapan puasa kita ini nak meraih takwa Allah. Baik, Al-Imam Al-Ghazali mengatakan puasa ini ada 3 kelas. Puasa ada 3 peringkat. Puasa ada 3 grade. Yang pertama, puasa kelas ekonomi. Yang kedua, puasa kelas bisnis. Yang ketiga, puasa kelas eksekutif. Coba tuan-tuan kita renung agak-agak puasa kita tahun ini puasa yang mana? So kalau feel yang pertama, yang 9 di belakang feel semuanya. Nih kata kuncinya yang ada di sini. Terus kalau kata kunci yang pertamanya sudah tak ada, maka bimbang-bimbang yang di belakang tak akan ada. Yang pertama, puasa ekonomi kelas. Puasa kelas ekonomi. Apa itu? Puasa kelas ekonomi adalah puasa tahan lapar, tahan dahaga, puasa perut, puasa tekak, puasa yang penting tak makan, tak minum. Puasa kelas ekonomi. Bahasa yang agak kasar didengar oleh telinga kita, puasa orang bodoh. Bahasa Arabnya agak halus, puasa orang jahil. Tidak memperbodohkan orang, tidak, tapi ini puasa. Kenapa? Yang dia paham, yang dia mengerti, namanya orang puasa, tak makan, tak minum, tahan lapar, tahan dahaga, tunggu dari maghrib sampai subuh, puasa. Ya, tapi itu puasa kelas ekonomi. Betul Nabi sebut dalam hadis, kam min sha'im laisa lahu min siyami illa al-ju'i wal 'ash. Ramai orang yang berpuasa yang tidak mendapatkan apa-apa pahala dari puasa yang dikerjakannya, kecuali hanya dapat lapar, dahaga. Puasa lapar, puasa kelas ekonomi. Tuh. Yang dia paham, tak makan tak minum, mata tak puasa, telinga tak puasa, mulut tak puasa, tangan kaki pun sama. Pasal apa? Yang dia paham, tak makan tak minum, itu aja banyak. Baru ni anak bagi ceramah dekat satu shopping komplek di Shalam sini. Shopping komplek
komplek untuk persatuan peniaga. Sini aja dekat. Saya sebut nama. Ada pun ceramah selama pukul 6. Ada macam dengar radio lah, cakap sorak-sorak. Adalah 2-3 orang kursi itu duduk. Yang cukup ilmu lah katanya semua. Orang-orang yang belanja lalu lalang semua. Oke lah, kalau orang tua tu boleh tahan lagi. Ini yang budak-budak muda ni, budak couple, relax, usah bagi sarapu selambai je. Tak pandang pula kadang nanti kamu membazir pula. Pandang lagi. Terpandang, bukan mana terpandang. Ya mungkin dalam pandangan sebagian saudara kita, namanya puasa, tak makan, tak minum, tahan lapar, tahan dahaga, tunggu dari maghrib sampai subuh. Ini puasa kelas ekonomi. Oleh karena itu tuan-tuan, mari 10 yang terakhir ini tolong tukar. Kalau tuan-tuan puasa kelas ekonomi, mulai besok jangan puasa yang itu. Yang kedua, naik sikit. Puasa business class. Puasa kelas bisnis. Apa dia? Puasa business class ini yang paling senang nak mudah paham. Puasa panca indera. Mata puasa, telinga puasa, mulut puasa, tangan kaki puasa. Minimal kita puasa yang business class. Jaga-jaga sekali. Ini saya celik mata, estro. Saya celik, estro. Saya celik, estro. Asal estro, celik. Bila petang, raung pasar motor. Lepas asarnya, raung stadium. 2 jam. Tarawih baru 45 minit. Raung stadium lagi lama. Yang dibeli 2-3 benda je. Cuci mata, akhirnya apa? Rambang mata. Jadinya kelabu mata. Maka akhirnya gelap mata. Semua dibeli. Amalan itu, puasa itu. Yang ketiga, yang paling hebat, tapi tak semua orang boleh buat, puasa yang executive class. Puasa hati, puasa pikiran. Yang tadi puasa panca indera saja, benda yang zahir. Yang ketiga ni, puasa hati, puasa pikiran. Terdetik saja, terfikir saja, benda-benda tak betul, benda-benda negatif. Bukan senang tu nak dapat puasa yang ketiga ni. Ya Allah, ya Rabbi, rasa-rasa di Malaysia ni tuan-tuan, bukan kata tuan-tuan, Hana sendiri pun nak dapat eksekutif kelas ni. Hatinya puasa, fikiran puasa. Tak payah fikir benda-benda negatif. Jangan terdetik benda-benda yang tak betul. Boleh kata tuan, mungkin boleh, besar seorang boleh, tapi tak semudah apa yang kita bayar. Dalam dunia kita sekarang, dalam kejiran kita sekarang, dalam konteks informasi sekarang, ya kadang-kadang ini amalan Ramadan yang pertama, amalan berpuasa. Mari kita cek balik puasa kita agak-agak selama ni, dari awal sampai malam ini, tuan-tuan punya puasa yang mana puasa? Nombor 1 ke? Nombor 2 ke? Nombor 3 ke? Yang tahu jawaban kita dengan yang jelas 3 grade. Minimal kata Imam Al-Ghazali, grade yang kedua. Dan tuan-tuan tahu jawaban masing-masing. Yang kedua, amalan Ramadan, checklist amalan di bulan Ramadan untuk meraih takwa Allah. Amalan yang kedua adalah amalan berbuka dan bersahur. Apa dia berbuka? Konteks berbuka.
Kalau berbuka ini berkah, berbuka yang nikmat. Kalau tuan-tuan makan tak banyak, tapi perut cepat terasa kenyang, betul itu namanya puasa. Tapi kalau tuan-tuan tadi kena sepinggan penuh dengan lauk pauk, moncong pinggan macam gunung Kinabalu, lauk pauknya sekeliling pinggan, sesak napas itu pinggan, 3 jam air soya, baru kena 8 rakaat tarawih dengan campur 3 witir, dah terasa lapar balik. Lapor kata lapor, lentong dosa. Kalau perut pun dah lain macam ya ni, siap kena tunggu tu dia punya morek kat belakang tu. Ada sate kerong dah tu dalam puasa. Bukan nak menilai tuan-tuan punya puasa, alhamdulillah. Tapi standard amalan Ramadan nak meraih takwa, amalan berbuka. Itu sahaja. Berbuka kalau berkat, berbuka kalau nikmat, tak banyak makan, tapi perut cepat kenyang dan perut tahan lama kenyang. Betul tu puasa. Tuan jawab sendiri. Ada bagi soalan-soalan. Jawabannya tuan-tuan yang tahu. Saya tanya, tadi buka puasa makan apa? Sekarang perut kita dah macam mana? Ada yang apa? Malu dia. Aku pun tak berani, nak kira pun tak berani. Baru kena 8 rakaat campur 3 je. Pasal apa? Nabi sebut Lisa'imi farhatani. Orang berpuasa Allah bagi 2 nikmat. Farhatun 'indal iftar, nikmat ketika berbuka. Dalil. Apa makna nikmat ketika berbuka? Walaupun tak banyak kuantiti makanan yang tuan-tuan makan, insyaAllah Allah bagi perut kita tahan lama kenyang. Nikmat Allah bagi. Ya. Tak percaya tuan-tuan, kalau betul ini tuan-tuan tanya orang yang pergi umrah bulan Ramadan. Mereka yang pergi umrah bulan Ramadan, apa mereka makan? Kurma, air zam-zam. Boleh tahan sampai subuh tuan-tuan dengan 20 rakaat. Rehat kejap, sambung lagi yang mulai 10 rakaat, 11 rakaat sampai subuh. Hanya dengan air zam-zam dan kurma. Tapi sebab nikmat dan berkat Allah bagi sebagai amalan Ramadan, insyaAllah tahan lama. Balik Malaysia, habis balik. Betul ibu, tadi banyak sikit. Tak ada lapor lagi ke? Yalah kalau ada, makan je lah. Ada pun macam mana dengan lapor? Yang kecil pula. Makan je lah. Ala kadar. Sekadar 2. Kemudian checklist amalan yang ketiga. Untuk meraih takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amalan yang ketiga adalah amalan bertarawih. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat, amalan Ramadan yang ketiga untuk meraih takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah amalan tarawih. Tuan-tuan, anda bagi catatan. Kalau tarawih nak menempati syariat, kalau tarawih nak dapat poin, kalau tarawih tuan-tuan nak dapat markah sebagai amalan tambahan, amalan khusus solat di bulan Ramadan, tuan-tuan wajib memenuhi 2 syarat. Selagi tuan-tuan tak memenuhi 2 standard, nanti akan sebut dalam ceramah-ceramah, tarawih itu jadi amal adat di bulan Ramadan. Jadi amalan adat ibadat di bulan Ramadan. Ini adat saja. Apa standard kalau tarawih dapat markah yang baik? Kalau dapat tarawih jadi poin yang terbaik sebagai amalan tambahan solat sunat yang khusus di bulan Ramadan, yang pertama,
jaga dulu yang 5 waktu. Satu. Yang kedua, buat sunnah-sunnah yang Nabi rajin buat, yang darinya lebih kuat daripada tarawih yang tuan-puan rajin buat. Dua. Mari kita buat perbandingan. Kalau tarawih nak dapat markah, bukan anda nak bagi markah dengan tuan-tuan, tidak. Kalau tarawih dapat poin yang positif dalam amalan sholat sunat di bulan Ramadan, Islam minta pada kita 2 syarat utama. Selagi tuan-tuan tak buat 2 syarat, anda sebut sekali lagi, itu tarawih hanya adat ibadah. Apa dia? Yang pertama, jaga yang 5 waktu. Jaga dulu yang wajib. Ini yang wajib tak datang, yang wajib tak ke surau, yang wajib tak buat berjamaah, yang wajib pun tunggang langgang. Yang tarawih bukan main rajin, bukannya salah, betul, tapi silap. Boleh paham? Ibu-ibu, 5 waktu datang tak datang? Dulu klien tahu dosa. Anu bukannya dulu tak boleh datang. So kalau tarawih boleh datang, sepatutnya yang wajib ada orang itu di belakang. Itu undang-undang. Betul-betul. Kalau tuan-tuan tarawih boleh datang, sepatutnya yang wajib mestilah kena datang. Kalau tuan-tuan tarawih boleh berjamaah, yang wajib kenalah berjamaah. Kalau tuan-tuan tarawih awal waktu, yang wajib kenal tu. Ini namanya standar. Satu, tuan-tuan tak jaga standar, itu adat. Dia mengatakan tarawih adat, tidak. Tapi pelaksanaan yang tak standar, takut ia jadi adat sahaja. Dia katakan, mari checklist amalan. 8 hari ini kejar. Aku tak nak amalan aku jadi adat. Aku nak amalan ini betul-betul ibadat. Ni yang Allah minta pada kita. Yang kedua, kerjakan dulu sunnah-sunnah yang Nabi rajin mengerjakan. Buat dulu sunnah yang Nabi rajin buat, yang dalilnya lebih kuat daripada tarawih yang tuan-tuan buat. Apa dia? 4 sunnah. Ingat. Malam ini nombor banyak. Dia mau nombor apa? Bagi buat itu sekitar. Batu raya tahun depan lagi berbincang. Apa 4 sholat sunat yang lebih kita akan utamakan berbanding tarawih yang tuan-tuan utamakan? Kalau tuan-tuan boleh tarawih diutamakan, tapi 4 sunat tuan-tuan tak utamakan, anak bukan kata salah, silap tuan-tuan. Yang pertama, rawatib, qobliyah, ba'diyah. Ini priority sholat sunat yang utama. Qobliyah, ba'diyah, 2 sebelum, 2 selepas. Rawatib tak pernah dibuat, tarawih rajin buat. Sekali lagi katakan, bukan salah, silap. Satu. Yang kedua, duha. 1 rawatib, 2 duha. Tuan-tuan, duha lebih kurang 5 jam. Tuan-tuan tengok kalender besar. Kalau syuruk pukul 7.30 start duha. Kalau zuhur pukul 1, 12.30 habis duha. Lebih kurang 5 jam. Kalau pada sholat isyraq setengah jam itu isyraq, mana 4 jam setengah duha. Takkan 4 jam setengah tak boleh buat, takkan 5 jam tuan tak boleh buat. Kalau tuan-tuan boleh tarawih dalam 45 menit, 1 jam tuan boleh tarawih, duha patut
hanya 5 menit tuan-tuan kena buat, baru namanya standar sholat sunnah. Dan tuan-tuan kena ingat, sholat sunnah yang terakhir Nabi buat, sholat duha. Nabi mengerjakan sholat duha pada hari Isnin dalam pukul 8.30. Nabi minta Fatimah untuk ambilkan wudhu, dan Nabi duha dengan isyarat mata. Nabi tak boleh gerak. Subuh Nabi duduk, tak boleh bangun. Duha Nabi masih sempat dengan isyarat mata. Coba tuan-tuan compare, tuan-tuan bandingkan dengan tarawih. Nabi buat tarawih hanya 3 malam. Malam keempat Nabi tak keluar. Padahal malam keempat ramai cuma menunggu. 3 malam Nabi buat. Kenapa malam keempat tak buat? Kalau Nabi sakit itu cerita lain. Kalau rumah Nabi jauh cerita lain. Nabi sehat, rumahnya pun sebelah. Kalau bergolek 3 kali pun, berguling 3 kali sampai pengimaman. Sahabat menunggu. Kenapa Nabi sampai hati menghambakan? Kenapa Nabi tega membiarkan sahabat sampai sahabat balik sendiri-sendiri? Ada itu perangai Nabi? Of course, kita jawab bukan. Kenapa Nabi buat demikian? Satu jamnya, sebab ada perbandingan, ada sunnah yang lebih diutamakan berbanding tarawih yang malam ini tuan-tuan utamakan. Ada tidak memperkecilkan tarawih, tidak tuan-tuan, anak kita dibuat. Witir aja belum buat. Ini gambarannya. Nabi tengah sakaratul maut, Nabi tengah nazak roh sampai ke lutut, Nabi masih sempat sholat duha. Maknanya apa? Ada yang lebih mustahil. Sedangkan tarawih Nabi gagah, Nabi sehat, sahabat menunggu. Kalau Nabi tak nak buat, apa salahnya? Lepas Isya Nabi bagi tahu, senang. Sahabat-sahabat, malam karang kamu jangan tunggu aku balik, aku akan buat. Atau kalau tidak, Nabi tengok dari bilik, tengok sahabat ramai menunggu, apa salah? Okeylah, tak apalah, Aisyah, abang nak pimpin tarawih, malam itu lain besok tak payah datang, apa salah? Malah. Kenapa Nabi membiarkan sahabat itu? Tak tahu riwayat hadis. Besok pagi Nabi bersebut, ya. Nabi kata, kenapa aku tak buat? Inni la akhsyakum law fa'altu kulla laylin min layali Ramadan ayuftaradu alaikum qiyam Ramadan. Tadi malam aku tidak keluar sebab aku takut jika tiap-tiap malam aku memimpin qiyamul lail di bulan Ramadan, aku takut qiyamul lail di bulan Ramadan jadi wajib ke atas kamu. Oh, patut dan jadi mulai malam besok kamu buat sendiri-sendiri balik, dinormalkan balik. Zaman Abu Bakar ada, dihidupkan kembali di zaman Umar. Umar merubah 3 nama. Umar merubah 3 perkara. Yang pertama, Umar merubah nama. Zaman Nabi namanya Qiyamul Lail, zaman Nabi namanya Qiyam Ramadan. Umar menukar nama menjadi Tarawih. Slow, perlahan, alon-alon, waton, kelakon. Bahasa Jerman. Pasal sambung, Allahumma shalli ala Muhammad. Mana ada zaman Nabi? Tak ada. Tak apalah, namanya juga terawih relax. Zaman Nabi namanya Qiyam Ramadan. Umar menukar nama menjadi Tarawih. Satu, perubahan Umar buat itu. Yang kedua, Nabi buat tengah malam. Lepas Isya Nabi balik. Agak-agak dalam pukul 11 Nabi keluar balik. Dan Nabi hanya mengajak sahabat-sahabat yang ada dalam masjid, Ashabus Suffah. Kalau penting, Nabi Isya beritahu, sahabat, malam karang kamu jangan balik. Malam karang aku nak pimpin kamu. Nabi tak beritahu. Nabi hanya beritahu orang yang ada di masjid. Abu Hurairah, orang yang pertama diberitahu Nabi. Abu Hurairah tolong mohonkan, aku malam ini nak pimpin sholat berjamaah. Sholat apa ya? Sholat Qiyam Ramadan. Sahabat diajak semangat ya. Tapi 3 malam aja. Tuh. 2. Nabi buat tengah malam. Umar buat awal malam lepas Isya terus
Kalau tuan-tuan naik sunnah Nabi, lepas isya balik dulu, malam malam datang balik. Kalau ikut sunnah Nabi konform yang tak Pak Imam dengan Tok Bila ada yang berdua. Dua. Yang ketiga, Nabi Umar menukar rakaat. Nabi buat 8 rakaat. Umar buat 20. Tuan-tuan, kita rakaat itu sama. Itu sama. Nabi bagus. Nama sholatnya tuan-tuan ikut siapa? Ikut Umar. Waktu pelaksanaan sholat tuan-tuan ikut siapa? 2 ikut Umar, 1 ikut Nabi. Campur-campur, kesana tidak, kesini tidak. Perasaan kita perasaan. Tapi tak apalah, daripada tak buat ya. Tapi dia sana beritahu dengan tuan-tuan, nih, anda nak beritahu ini kesadaran, ini kepahaman. Anda bukan komplain pasal terawih, anda sendiri pun buat. Tetapi orang Jerman kata, buatlah ibadah ikut standar. Yang tuan-tuan buat nih lagu suka hati. Ikut Nabi rakaat ikut Nabi. Oh, Nabi 8 kita 8 syekh. Bagus ikut Nabi. Pelaksanaan kamu tak ikut Nabi. Waktunya tak ikut Nabi. Nabi buat tengah malam, bukan awal malam. Terus kadang-kadang ustaz yang sendiri, terawih 20. Apa-apa. Yang Umar buat 20. Tapi tak apa. Terus saya katakan dengan tuan-tuan, nanti kesimpulannya. Yang kedua, yang ketiga, witir. Witir bukan hanya Ramadan, tapi witir tiap-tiap malam. Satu, rawatib. Yang kedua, duha. Yang ketiga, witir. Tiap-tiap malam. Cuma saja pelaksanaannya terpulang tuan-tuan. Kalau tuan-tuan yakin malam nak bangun, terus anda jangan buat. Anda lepas terawih, anda terus duduk belakang. Anda yakin malam anda ramatkan. Tapi kalau tuan-tuan tak yakin malam nak bangun, tuan-tuan buat awal tadi. Malam nak bangun tak boleh buat tadi. Bab rakaatnya pun beza pendapat. Nabi pernah buat 3 rakaat 1 salam, boleh. Nabi pernah buat 2 campur 1 seperti yang tuan buat tadi, silakan. Nabi pernah buat witir 1 rakaat pun diperbolehkan. Nak buat 3 rakaat 1 salam pun boleh. Nak buat 2 campur 1 pun boleh. Nak buat 1 rakaat pun boleh. Tak buat langsung lagi boleh. Nih amalan Nabi, amalan sholat tarawih. Tolong ibu-ibu, soalnya ada sebulan sekali di sini. Anda tak pernah tengok ibu-ibu ramai datang bulan-bulan biasa. Ramadan saja. Kemana bulan yang lain itu? Kemana? Woi, semua dulu. Di mana? Ada kamu hilang kalau naik kalau bakal. Itu yang disebut dengan tuan-tuan dia. Ini wajilah untuk ini nasa ada sebut sahih. Ada orang mana ada orang mana kalau dia itu ada orang mana siapa pun itu. Dia partai apa lagi tu? Ya, dia kata Ustaz, kenapa Ustaz punya ceramah tak macam Ustaz yang lain? Kenapa Ustaz punya ceramah macam memperkecilkan tarawih, macam tidak menggalakkan umat Islam untuk bertarawih? Anda kata bukan tak menggalakkan, memperkecilkan, tak. Anda nak memperbetulkan. Lagi dia marah. Mana yang salah Ustaz? Adakah kami ini buat yang salah? Adakah Ustaz yang betul? Allah, kau orang tua dalam hatilah. Pakcik, Anda bukan yang membetulkan tarawih itu tak betul, tarawih itu tak betul, tapi yang membetulkan pelaksanaannya. Pakcik, kalau pakcik buat tarawih rajin, Anda tanya dengan pakcik jujur, pakcik rajin ke dalam waktu? Dia tak boleh jawab. Kalau
paci rajin terawih, 4 sunnah paci rajin kita tadi sudah di rawatib, duha, witir, tahajud, rajin kita. Ini buat senyap. Dipikir senyap ini senyap terima. Senyap lawan balik, Ustaz tak payah cerita Ustaz, saya dah paham itu semua Ustaz. Anak pun sama ya. Kalau orang tua belum paham kan? Pakcik yang pakcik paham. Ustaz tak payah ajar itu semua. Saya dah tahu Ustaz. Saya dah lama hidup Ustaz. Kenapa saya dan jemaah-jemaah rajin tarawih? 3 sebab. Kalah Ustaz. Saya pakai nombor lagi. Ada cara pakai nombor, dia pun pakai nombor dia 3 sebabnya katanya. Aku dengar je. Yang pertama, sebab tarawih ini setahun sekali. Oh, jadi masalah setahun sekali itu yang rajin. Yang kedua, siapa yang kedua? Tarawih ini fadilat banyak. Malam pertama dapat ini, malam kedua dapat ini, 30 malam, 30 dapat. Yang ketiga, tarawih ini boleh menghapuskan dosa masa lalu. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang mendirikan sholat di waktu malam, di malam Ramadan, Allah hapuskan dosa. Oke, Anda sebut macam itu. Dah baca, oke. Pak Cik sebut tadi fadilah. Anda sebut satu fadilah. Sa'atun fi majlisil ilmi afdalu min ibadati sanatin. 1 jam duduk di majlis ilmu lebih baik daripada tarawih 1 tahun. Apa nak? Pak Cik lawan pakai hadis, Anda lawan pakai hadis. Kenapa? Lawan tetap lawan. Iya, lawan pakai fadilah, Anda lawan pakai fadilah. Iya. Anda kata Pak Cik, kalau Pak Cik rajin tarawih, Anda lawan. Pak Cik duduk di majlis ilmu 1 tahun, Pak Cik dapat pahala. Apa lagi? Tuan-tuan Anda sama masuk jam, lepas itu besok tak boleh datang, cukup setahun dah. Aku dah semester, aku dah setahun dah. Nah itu memang. Hancur orang jawab dari itu, ya Allah ya Rabbi. Lepas dia ceramah, EJDL tak usah. Dia ni bodoh sombong. Saya tak tahu, saya tak tahu. Tapi kesian orang macam ni kena dibantu. Rasa dia dah senior, pengalaman dia banyak. Ada bukan pasangan yang pandai-pandai, tak. Pasangan sekolah tinggi-tinggi, tak. Tolak tapi itu sekolah itu. Anak bagi hujat, ini dalil yang betul. Tolong terima. Terus saya katakan tuan-tuan malam ini. Tuan-tuan, dalam Islam ibadahnya ada 2. Ada ibadah fadilah, ada ibadah aulawiyah. Ingat, ibadah dalam Islam 2. Ada ibadah fadilah, ada ibadah aulawiyah. Fadilah itu ibadah kelebihan. Aulawiyah ibadah keutamaan. Bahasa orang putihnya ibadah advantage dengan ibadah priority. Yang tuan-tuan puan-puan rajin buat ni itu ibadah yang advantage. Tuh, ibadah kelebihan ibadah tarawih ni akan tetapi kalau tuan-tuan nak buat ibadah yang advantage, ibadah yang kelebihan, sepatutnya tuan-tuan kena buat dulu ibadah yang priority, ibadah yang keutamaan. Ni baru betul. Boleh faham? Ibu, lentong dosa. Dah, kita ceramah rasional, ceramah sistematik, agar tuan-tuan senang faham. Bab dilaksanakan atau tidak? Allahumma inni qad ballagtu wal hidayah mujizat. Ya Allah, Anda dah sampaikan hidayah Engkau datang, Engkau turunkan kepada saudara-saudara. Anda tak mampu memberi hidayah, tapi Anda mampu memberi penjelasan. Pesan anak saya ini, pesan ingatkan ini checklist amal. Anda kena menjalankan ibadah, Anda tak ada hak. Ibadah itu urusan pribadi dengan Allah. Tapi kalau tuan-tuan boleh rajin dalam Ramadan, mari sambungkan 11 bulan yang ke depan sama-sama itu saja yang benar.
Jangan dijawab saja, oh Ustaz Ramadan ini setahun sekali. Ramadan fadilat banyak. Ramadan boleh hapus dosa. Dengan fadilat majlis ilmu dah kalah semua tu fadilat. Ya. Kalau dia nak sebut fadilat, kan sebut dengan fadilat. Begitu. Tetapi aulawiyah tak boleh dilawan dengan fadilat. Keutamaan kena ditinggikan, dilebihkan, jangan kelebihan yang diutamakan. Keutamaan didahulukan, kelebihan dikemudian, kelebihan diutamakan, yang diutamakan dikebelakangkan. Inilah kita. Tiga. Terawih. Ibu tolong checklist tadi. Yang keempat. Nah, itu yang keempat. Ada 6 lagi. 12 itu amalan Ramadan yang keempat, checklist amalan di bulan Ramadan yang keempat adalah amalan bertadarus. Tadarus, darusa, belajar. Tadarusa, sama-sama belajar. Darus itu maknanya belajar. Tadarus, dua-dua belajar. Ada yang baca, ada yang menyemak. Itu disebut tadarus. Dan Rasulullah setiap Ramadan Nabi akan bertadarus dengan Jibril. Jibril menyemak bacaan Nabi. Pasal kita disunnah muakkadkan bulan Ramadan kita bertadarus. Dan yang namanya tadarus ini orang yang belum lancar, orang yang belum fasih. Tuh kita kalau yang tak lancar join tadarus, monyok yang lain tak lancar, nak join juga, susah orang lain. Lama kata tak boleh kampung, sudah. Mari yang belum lancar, yang belum fasih join. Yang betul, yang macam itu. Bagi yang belum lancar, belajarlah. Belajar. Sekarang sudah teknologi mengajar kita. Bertadarus. Kalau tuan-tuan tak boleh kenal huruf Quran, dengan teknologi tuan-tuan boleh kenal huruf Quran. Cuma nata itu aja. Ya. Dia dulu mungkin masa muda dulu kita alif bata, sudah tua jadi alif batu. Kenali dulu. Bahkan salah satu di antara iman kita kepada Quran adalah dengan membaca Al-Quran. Kalau tuan-tuan boleh baca internet, baca Facebook, apa-apa baca, tuan-tuan boleh baca. Takkan Al-Quran tak boleh dibaca. Dan kalau tuan-tuan tak boleh baca, macam mana ibadah tuan-tuan, macam mana solat tuan-tuan, ini berefek pada yang lain. Kalau tuan-tuan tak boleh baca, tiba-tiba tuan-tuan dalam solat boleh baca, itu namanya baca macam burung murai, macam burung kakatua. Burung kakatua. Ya. Seorang datang aja, assalamualaikum, dia tak tahu assalamualaikum, assalamualaikum aja. Dan betul, tuan-tuan, kajian mengatakan, maaf, orang Islam di Malaysia ya, 75% mereka solat hanya bacaan solat. Dia tidak mampu mengartikan makna bacaan dalam solat. Sampai situ. Ya. Jadi zaut perasaan kita dari bacaan yang kita baca. Pasal yang dibaca, pasal kita bertingkatkan. 75% orang solat di Malaysia yang penting baca bacaan. Walaupun ia sah secara ilmu fiqh sah solat Tuhan, kenapa kita dah baca? Muftatahatun bil takbir wa muftatahatun bil taslim, masyarakat banyak syarat rukun cukup sah, tetapi tahu makna bacaan yang kita baca kena betul. Kalau tuan-tuan masih tak mampu baca dengan
kehidupan yang serba canggih, kehidupan yang serba modern, rasa-rasa ironi kalau tuan-tuan tak boleh baca. Tak tahu apa lagi, memang pemalas lah namanya itu. Ya. Sekarang teknologi mengajar kita tuan-tuan. Pasal anak bawah ni tuan-tuan. Baik, anak tunjuk dengan tuan-tuan macam mana teknologi mengajar kita. Anak ada Quran digital. Ya. Ibu-ibu yang tak boleh baca buta sekalipun, baik, anak tunjuk. Ni Iqra. Ya. Tekan saya, mana tuan-tuan? Tekan mana? Oh, turut ba. Tak tahu mana punya apa bunda ni. Bulan-bulan macam ni tekan aja tekan. No. Oh, itu no. Oh, dah tahu dah terus ini apa. Naik sikit. Sikit. Mungkin naik lagi Iqra 3. Tuan tidur. Mungkin tak Iqra 6, cuma Iqra 6. Samanan qalila atau ikhfa. Ya. Mungkin ini panjang berapa harakat ni? Alif Lam Mim. Oh, 6 harakat. Kalau tuan-tuan tak boleh baca pun, tak tahu tekan ini bunyi sendiri. Okey, ini bacaan solat. Tuan-tuan solat kita betul ke tak bacanya? Tuan-tuan tekan yang mana kita nak? Baik. Bacaannya sekarang doa apa? Doa bangun tidur. Kita doa bangun tidur tak ada baca. Tuan-tuan ya. Oh, doa masuk tandas. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Oh, itu doa masuk tandas. Jangan baca sendiri dia. Ini nanti pengen masuk surga dulu dah. Kalau pen boleh baca, tuan-tuan pun tak boleh baca, lebih teruk daripada pen. Jadi pen lagi bagus ya, tuan. Jangan jadi manusia. Oh, nah sekarang yang dia, tuan. Contoh ya. Sekarang word by word. Ibrahim. Kalau cerita di Ustaz Imam, Abdul Rahman Sudais terdekat, dia Abdul Rahman Sudais. Pendek-pendek aja. Ada 13 kali, tuan-tuan nak Korea yang mana? Ya, sekolah 13 kali. Nak
Jangan buat nyanyi sudah. Nyanyi pun nama merindu pula. Cerah masa depan malah pun kalian. Apa lagi? Tuan-tuan nak terjemah apa? Tuh, bahasa Jawa tak ada. Iya. Kalau tuan-tuan Ramadan tak boleh menghayati amalan dalam Ramadan, nonsense. Anda bukan jual Quran itu, Anda beritahu dengan itu. Teknologi boleh mengajar kita. Dan harga pun bukannya mahal, $200 lebih. Itu gambarnya. Apalagi tuan-tuan, exhaust kepala baby boleh masuk, boleh dibeli. Exhaust kepala baby boleh masuk, tuan-tuan. Ya Allah, itu suara orang satu kampung semua kereta kancil aja. Ya Allah, menderu itu satu kampung. Satu seksi 19 itu kereta sapu pula, itulah Pak Imam, bukan Pak Imam. Tuan-tuan cobalah kita hidup. Kita nak bayar boleh terbalik tu. Bagi duit free dengan Ananda Krishna RM100 sebulan. Tak pernah komplain pun. Takkanlah RM200 lebih sikit tuan-tuan tak boleh beli. Nak tolong kita, iqra'ul Qur'ana fa inna lahu syafi'un yaumal qiyamah. Baca Quran, karena Quran yang kamu baca akan menolong kamu nanti pada hari kiamat. Amin. Ya. Tuh, mari. Amalan Ramadan yang keempat, amalan bertadarus, baca Quran. Sebagai permulaan kita rajin baca di bulan yang lain, berbulan dengan Quran. Terjemah tuan-tuan, terjemah kan sekali lagi, terjemah tuan ya. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh, dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran dan pesan dengan sabar. Tuan-tuan nak bahas bahasa terjemah benar, dia tekan, dia bunyi sendiri. Dan banyak lagi, dia punya function. Dan ada satu kata. Dulu tak ada yang dulu, lama-lama dulu. Terus ada tuan-tuan mari. Anda bukan nak jual Quran, tak, tuan-tuan. Anda beritahu dengan itu. Kita Quran. So, kita mempertingkatkan takwa dalam Ramadan. Ini amalan yang Nabi ajar. Yang kelima. Baik, sambung-sambung. Ada 5 lagi kan? Apa? Sikit lagi. Baru 1 jam. Ini setahun tu yang momen tu. Besok kami datang. Aku dah sembahyang kami setahun itu. Aku baru semalam. Aku dah setahun dah. Kenapa? Ustaz semalam beritahu. Itu memang kalau fadilat tak boleh lawan aulawiyah. Kelebihan tak boleh lawan keutamaan. Kena ingat, ibadah ni 2 saja. Ada ibadah kelebihan, ada ibadah keutamaan. Yang Tuhan membuat kelebihan, tapi ada yang lebih utama kena dilebihkan. Yang keenam, 5 keenam. Yang kelima, amalan Ramadan yang kelima, amalan berdoa, berzikir. Doa zikir. Bulan yang paling makbul doa dari 12 bulan. Bulan Ramadan. Banyak kan kita mengadu pada Allah. Banyak kita meminta. Jangan banyak mengadu pada manusia. Manusia terlarang. Banyak. Sikit-sikit, ya Allah, Rabbana, minta. Ini bulan Ramadan. 24 jam siang dan malam, 30 hari. Doa yang paling makbul terpanjang dari 12 bulan. Ikut hadis Nabi, doa usaim la turad. Doa orang berpuasa tidak ditolak oleh Allah. Oh, banyak minta. Tetapi kalau doa itu tidak dimakbul, mungkin ada faktor yang lain. Sebab apa? Doa ini dimakbulkan ada 4.
4 doa dimakbulkan Allah. Yang pertama, doa makbul sebab orangnya. Yang kedua, doa makbul sebab waktunya. Yang ketiga, doa makbul sebab tempatnya. Dan yang keempat, doa dimakbulkan sebab doanya. Doa yang Tuhan minta dimakbulkan salah satu 4. Adakah mungkin orangnya yang makbul? Adakah mungkin sebab waktunya yang makbul? Adakah mungkin tempatnya yang makbul? Adakah mungkin doa itu sendiri yang makbul? Kadang-kadang ada orang doa jenis yang mulut masih. Asal doa saja Allah makbul. Asal doa saja Allah makbul. Ya. Kita berjelas-jelas doa tak makbul-makbul. Mungkin kita ini bukan jenis orang yang makbul doa. Doa dimakbulkan semua orang. Kalau kita tak minta dengan orang, kadang-kadang kita pergi petrol station, jumpa budak yatim masuk, tabung sedikit. Budak yatim itu doa, terima kasih Tuhan, Puan, mudah-mudahan rezekinya berkah. Amin. Amin. Mungkin waktu itu aras Allah dibuka, makbul doa berkat itu. Mungkin berkat Tuhan Puan hidup sekarang ini, mungkin sebagainya adalah berkat orang lain yang mendoakan kita. Bukan masih mulut kita, orang lain yang masih mendoakan kita. Rasulullah sebut, aksiru minan nas bidu'ail khair fa innaka la tadri min ayyi fa'in yuqbal. Perbanyakan kamu minta doa kebaikan dari orang lain, sebab kamu tidak tahu mulut yang mana diterima doa itu. Mungkin mulut kita, mungkin mulut orang tua kita, mungkin mulut orang fakir miskin, tidak tahu. Yang kedua, doa makbul karena waktunya. Ramadan, waktu yang makbul. 24 jam siang dan malam. Hari lain Isnin, Kamis, Jumat saja. Tetapi Ramadan, Isnin sampai Ahad semua makbul. Pagi, petang, siang, malam semua makbul. Waktu paling makbul. Yang ketiga, tempat. Tempat Mekah, Madinah, Masjidil Haram, Raudhah, Multazam. Balik 19 Masjid Al-Huda. Betul, surau kaum kita. Dan yang keempat, doanya. Quran adalah doa yang paling makbul. Kalau sebut Quran, memang makbulnya doa itu. Kalau tuan-tuan baca doa dengan Al-Quran, doanya itulah yang paling makbul doa. Hadis Nabi, doanya Nabi makbul. Doanya Nabi ajar pada sahabat, doa yang diajar ulama, dan doa susunan kita sendiri. Ada 5 peringkat doa. Yang keenam. Terima fikir ini ceramah ke-6 ini dan siang ke-7. Amalan Ramadan yang keenam adalah amalan bersedekah. Amalan Ramadan yang keenam adalah amalan bersedekah. Banyakkan sedekah. Pahala sedekah yang paling banyak Allah bagi Ramadan, 700 kali ganda. Bulan lain 1 sampai 100. Ramadan terlalu banyak. Ya. Mari, ada 9 hari lagi peluang itu. Seringgit tuan-tuan masuk, 700 ringgit tuan-tuan dapat. Ya, rugi. Tapi ada Ustaz, sedekah, duit saya duit tak cukup Ustaz, duit tak banyak Ustaz. Tuan-tuan, sedekah ini ada 8 jenis sedekah. Tuan-tuan tulis. Bulan Ramadan aku sedekah yang mana? Yang pertama, sedekah pakai harta. Tuan-tuan ada harta, sedekah harta kita. 1. Tuan-tuan tak ada harta, sedekah yang kedua, sedekah dengan pangkat, dengan kuasa. Tuan-tuan pangkat besar, jawatan tinggi, apa sama? Dengan jawatan tinggi tuan-tuan tolong orang, tak ada tolong. Ini aku punya bagian, kamu relax aja, kamu diam. Saya tolong.
Ustaz ikut kan Ustaz kena sama Ustaz. Kenapa saja? Ustaz dilanggar orang, tapi Ustaz melanggar kita orang. Ustaz kena sama, tapi tak apalah. Ustaz punya pasal, saya tak sama Ustaz. Alhamdulillah, 300 biji. Ya. Dia tolong insurans, rekomen orang. Ustaz, rekomen ke mana insurans? Ke mana-mana lah. Rekomen kawan. Tiba-tiba kawan pula, anak kenal pula. Patutnya 2 bulan, 3 minggu punya kertas. Alhamdulillah. Siap diajar lagi nanti kalau orang insurans itu tanya Ustaz nak jawab macam itu? Jangan silap jawab, tak boleh klaim nanti. Sudah. Betul yang diajar. Sedekah yang ketiga, sedekah dengan kepandaian. Nah, sedekah duit tak ada, nah sedekah pangkat tak ada, tuan-tuan boleh sedekah dengan kepandaian kita, dengan kebijakan akal dan otak kita. Apa salah? Malam ini anak berkongsi dengan tuan-tuan sedikit ilmu yang anak ada. Bukan anak pandai, anak berkongsi ilmu dengan tuan-tuan. Kalau rasa tuan-tuan pandai, ibu-ibu pandai masak, ajar masak. Tuan-tuan pandai apa kepandaian? Tuan-tuan pandai nipu, ajar orang nipu. Itu jangan lagi saudara. Itu pemaju tuan-tuan. Ajar. Sedekah yang ketiga, sedekah dengan otak. Yang keempat, sedekah dengan tenang. Kalau tuan-tuan duit tak ada, pangkat tak punya, pandai tidak, tapi tenaga kuat, apa salahnya sedekah dengan tenaga? Jadi sukarelawan, besok standby depan Tesco, depan jadi. Makcik, tahu makcik, sukarelawan Ramadan makcik. Kenapa? Saya angkat barang makcik, saya simpan dalam kereta makcik, free of charge. Makcik tak payah bayar. Kenapa? Ustaz ajar, saya nak sedekah dengan tenaga saya. Nah, lagi banyak pergi Westport, pergi Northport, kerana pensan lagi bagus. Sedekah dengan tenaga. Apa salah? Ustaz tenaga tak ada Ustaz. Masih ada lagi. Yang kelima, sedekah dengan mulut, sedekah dengan cakap, sedekah dengan nasihat. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yasbahuha adha. Bercakap baik-baik, memaafkan orang dengan cara yang baik, itu lebih baik daripada memberi orang dengan menyakiti hati orang dan mengungkit-ungkit pemberian orang. Tuh. Cakap elok-elok, memaafkan orang dengan cara yang elok, itu lebih elok daripada memberi orang tapi menyakiti hati orang dan mengungkit-ungkit pemberiannya. Ini diungkit balik. Inilah masanya untuk kita balas jasa. Kenapa senyum? Yang tersenyum dia tak paham. Waktu bawa padang tak boleh masuk padang, nanti dibuang padang. Itu pun bukan duit dia, duit orang di tangan dia. Dia tolong bagi pada orang. Dia pula sombong nak minta balas jasa. Tak patut. Paham? Paham sudah, tak paham sudah. Lu pikir sendirilah. Lain macam sudah. Tuh, sedekah dengan apa? Sedekah dengan mulut, cakap elok, nasihat. Ilmuwan ada yang cakap orang tuan-tuan itu sedekah itu 4, 5. Sedekah dengan mulut nanti takut salah, ilmu tak banyak tapi cakap salah boleh nanti. Maka yang keenam, sedekah dengan senyuman. Jumpa orang, RM1. Jumpa lagi, RM2. 10 kali dah RM10. Tak ada orang memang. Itu masuk hospital jiwa tu. Kalau darah juga masuk hospital jiwa tu. Apa salah senyum? Ini masalah macam cepat.
bongkar. Sedekah dengan senyum. Senyum pun takut nanti salah, maka sedekah yang ketujuh, sedekah dengan diam, senyap. Ibu-ibu, suami marah, jangan lawan, senyap. Hati geram juga. Lepas marah, dah bang, sudah di bang 10 hitang, besok marah lagi bang ya. Pelempang sampai nanti. Mana boleh diam Ustaz? Kalau diam sekarang naik tocang pula nanti. Kalau diam orang nanti kan naik kepala pula kan, naik minyak pula nanti. Tak boleh Ustaz, nak kena lawan juga. Kenapa? Lawan tetap lawan. Jangan. Sumtuka ala man ghadabat laka sadaqah. Diam kamu pada orang yang benci kamu. Diam kepada orang yang marah kamu. Diam kepada orang yang tak suka dengan kamu. Diam kamu adalah sedekah pada dia. Tuh hadisnya. Ya. Dia marah kita tidak lawan dia. Sedekah pada dia. 2 jam dia marah. 2 jam dia sedekah. Bagi orang marah boleh sedekah banyak. Diam pun nanti serba salah. Maka sedekah yang ke-8, sedekah cabut lari. Sedekah belah aja. Cakap nanti salah, senyum pun takut salah, diam pun serba salah, belah aja dah. Boleh paham? Meninggalkan tempat orang yang tak suka pada kamu, nak elakkan fitnah datang pada kamu, maka kamu meninggalkan tempat itu adalah sedekah pada dia. Tuh, anak macam tu, orang suka, anak datang, orang tak suka, anak tinggal. Ya, itu saya kita tahu aja sih. Kalau orang tak suka, anak cari tempat lain. Dan cari tempat lain yang nak menemukan. Orang suka dengan mana, anak orang tak suka tidak. Anak tak nak fitnah. Kalau anak boleh sedekah pada dia. Anak boleh bersedekah macam itu. Orang nak bismillah datang, orang tak. Dan itu menjadi kuat muda. Ada suku dengan tuan-tuan 14 tahun anak berdakwah di Malaysia tuan-tuan. Macam-macam ada. Nak anak risau datang, tak nak sudah. Anak tak nak kufit orang lain, tak apa. Iya. Resiko. Pasal anak. Apa yang Islam ajar? Anak praktek dalam itu, dalam amalan dia. Sedekah yang ke-8. Amalan Ramadan yang ke-7. Sampai jam 7:30 tuan-tuan. Boleh lagi kan ibu? Lepas ni kiam mulai ni 12 dah. Amalan yang ke-7 adalah amalan i'tikaf. Diam di masjid, duduk di masjid. Ya. Mari tuan-tuan. Anu kalau sekolah baik. Tuan-tuan kalau di mana? Sini. Anu memang tiap tahun seputaran terima jadwal. Kalau ada Ustaz boleh buat kiam pada anak kiam sendiri ya. Nak kiam dengan jemaah. InsyaAllah. Dia tahu akan duduk macam itu. Beribadah. Khusus malam ini adalah malam Lailatul Qadar yang pertama. Mari, anak kau ajak tuan-tuan, anak ajak diri sendiri. InsyaAllah banyak anak-anak ada di situ. Bukan nak bagi kiam mula tak, nak suruh sholat di masjid negeri. Anak tak terima jadwal. Kiam mula anak buat sendiri. Anak join jemaah. Kita tahu. Mari tinggalkan empuknya tilam. Kita tinggalkan sejuknya ekonomi kita. Datang ke masjid. Beliau khusus kaum bapak. Tidak salah kalau pun pergi sama-sama. Ini amalan Nabi. Idza jaa ashul awakhir syudda mizaru wa ayqadahu wa qama lailahu. Apabila datang 10 terakhir, Nabi akan ikatkan tali pinggangnya, Nabi akan bangunkan istri-istrinya, dan Nabi akan bangun sepanjang malamnya. Tuh dari yang ke-8. Amalan Sya'ban. Amalan Ramadan untuk meraih takwa. Yang ke-8 adalah amalan mencari Lailatul Qadar, akhir malam yang pertama. Itu pada hadis yang sahih. Apa dia? Cari.
Qadar 2 saja. Tuan-tuan malam ini, tuan-tuan nak mencari Lailatul Qadar, syaratnya 2. Yang pertama, bangun malam. Dan yang kedua, buat amal ibadah sepanjang malam. Oh cukup. Tak payah pening-pening banget. Cara mencari Lailatul Qadar 2. Ibu-ibu tolong ingat. Yang pertama, berjaga malam. Yang kedua, buat amalan sepanjang malam hatta matla'il fajr, sampai subuh. Bila? Pukul 12 sampai pukul 6. 6 jam. Anda bukan nak ajar tuan-tuan, Anda sendiri ada cabaran. Ada yang paling berat pukul 4. Oh itu sudah. Ya, bukan tuan-tuan yang ada bersama. Pukul 3 ke atas tu, Allah, badan mulai ambil. Ustaz kita tidur, terpaksa. Ustaz, kalau malam tu tertidur sekejap, dapat kita Qadar, dapat Lailatul Qadar. Ustaz, pukul 3 pula lapor pula nak pergi kedai, dapatlah Lailatul Nasi Kandar. Kita nak Lailatul Qadar. Yang ke-9, amalan meraih takwa di bulan Ramadan. Amalan yang sebenarnya adalah amalan zakat fitrah. Amalan zakat fitrah. Inna siyamal 'abdi mu'allaqun baina as-sama'i wal ardi qabla an ukhrija zakat al-fitri. Pahala manusia, pahala orang berpuasa digantung Allah antara langit dan bumi kecuali setelah dibayar zakat fitrah. Peranan zakat fitrah, kata kunci ambil pahala puasa kita. Kuncinya puasa tuan-tuan, diambilnya lesennya ada pada 7 ringgit yang tuan-tuan kena bayar. Tuh peranan zakat fitrah dalam hadis yang disebutkan. Yang paling afdal malam raya sampai imam besok pagi naik ke mimbar, itu afdalnya zakat fitrah. Takut-takut nanti terlupa, bayar sajalah besok. Takjil, menyegerakan. Dan yang terakhir, amalan Ramadan yang ke-10 adalah amalan menghidupkan malam raya dengan takbir. Man ahya lailatul fitri bitakbir wa tahmid wa tasbih lam yamutul qalb fi yaumin tamutul qulub. Barang siapa yang menghidupkan malam dengan takbiran, Allah tidak akan mematikan hati manusia tersebut, yang mana semua hati manusia akan dimatikan oleh Allah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, mari malam lebaran bukan dengan bakar lencur. Malam lebaran bukan dengan bakar lemak. Malam lebaran bukan nak pergi sibuk shopping, beli kue raya, pasang langsir, pasang cadar, buat kue bangkit, yang buat kue namanya. Balik rumah checklist. Tadi checklist amalan Ramadan untuk meraih takwa. Agak-agak 10 benda yang Nabi ajar pada kita. Akankah kita dapat takwa di ujung Ramadan nanti? Kita tidak tahu jawab. Tuhan pun yang tahu sendiri. Cuma nak beri panduan, ini garis mati. Sebut Ramadan ini 10 inti amalan yang paling utama untuk tuan-tuan raih takwa di bulan Ramadan, yang mana takwa Allah akan didapat pada tanggal 1 Syawal, expirednya 29 Syawal, 11 bulan itu takwa punya expired di Ramadan. Jadi tuan-tuan, 1 jam setengah lebih, 1 jam 45 menit. Ya, mudah-mudahan ya Allah akan memberikan kekuatan kepada kita. 9 hari saja lagi Ramadan yang hanya berbaki. Alhamdulillah tuan-tuan, 1 jam setengah tahan lagi. Gabah lagi itu ada. Mana? Oke lah itu. Semua dengan hidayah. Karena bukan apa hidayah dengan tuan-tuan, mana hanya menyampaikan jalan hidayah pada tuan-tuan, yang memberi hidayah. Jadi tuan-tuan, itu saja pertemuan kita pada malam ini. Dan
sebelum mengakhiri majelis malam ini, tidak bijaksana kalau anak hanya bercakap 1 jam lebih tanpa memberi peluang tuan-tuan nak bagi komen, nak bertanya, nak bantai balik ustaznya. Dia bersilakan. Tak jadi masalah, cuma kurang saja. Namanya kurang dari 10 kurang lah dia punya kelebihan. Pasal berusaha 9 yang berbaki hari ini. Yang mana yang kurang? Tuan pun sendiri pikir. Nabi kata, lu pikir sendiri ya. Yang kurang mana? Yang 9-10 nanti, yang 9-10 jangan dipakai sekarang. Besok aja Allahu Akbar, Allah. Kenapa? Ustaz malam aja silat dengung lah tuh. Itu nanti malam terakhir tuh. Jangan diamal besok pula. Itu memang berdoa amal besok memang. Ada lagi ibu-ibu. Ibu-ibu boleh tukar ke? Boleh tukar. Dulu lain, sekarang lain. Dulu kita tak datang surau, sekarang datang. Dulu datang hanya Ramadan, sekarang datang sambil bila-bila. Tiap-tiap malam. Ibu tahu pukul 11.30 boleh datang tuh, tengok. Hebat lah tuh. Ustaz yang pun tak boleh ceramah 11.30, boleh ceramah 11.30. Ibu masih gagal dari itu, selit lagi mata tuh. Hebat, memang power. Lepas Ramadan tak tahu lah, tak power lagi apa kayak ini. Terus kalau tuan-tuan pun datang hanya bulan Ramadan, hanya musim Ramadan, maka nanti kalau tuan-tuan tak datang ujung Ramadan, tuan-tuan akan ucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita berasal dari rumah, habis Ramadan kita akan kembali terperap sembahyang di rumah. Betul? Betul? Nah, rentong terus. Jangan. Mari raihkan di situ. Karena datang sebulan sekali aja. Dalam khutbah Jumat ibu khutbah tableko. Boleh buat yang kuliah di rumah tak kisah, cuma nak ambil fadilat masjid itu aja. Yang kuliah di rumah boleh, nak cari terkoda di rumah, mungkin ibu cari terkoda di rumah tak jadi masalah. Sambil gosok baju, buat kerja rumah tak jadi masalah. Yang penting jangan tidur dan buat amalan apa amalan yang apa. Sholat sunnah dibuat, baca Quran dibuat, zikir dibuat, dan aktiviti apa yang berfaedah. Yang penting jangan buat dosa, jangan buat berdelalah. Itu saja. Tunggu dari tengah malam sampai subuh. Jadi, dah itu saja. Nah bagi senang tuan-tuan paman semua dan berbeli-beli semua tanda. Tak payah tanda, dah ini saja tanda. Cari mata buat amal. Of course, mesti ada yang lebih utama diutamakan. Ada lagi yang lain. Baik kalau tidak ada itu saja lah. Minta maaf. Panjang semua ini. Tak boleh nak puaskan nanti tuan-tuan. Mudah-mudahan apa yang anda sampaikan pada malam ini akan memberi sedikit kepahaman dalam urusan puasa tuan-tuan. Bukan anak-anak cakap ikut saya karena sudah cakap atas landasan nas yang ada. Inilah konsep puasa Ramadan, nak meraih takwa 10 bulan. Terulang pada tuan-tuan. Resepi anda dibagi. Nak masak, tak masak, terulang tuan-tuan. Anda bagi resepi, dia resepinya. Nak dibuat, tak dibuat. Nah, itu bukan urusan anda. Jadi tuan-tuan, anda maaf mungkin sebagai penutup tirai majelis Ibnu Ramadan ini. Kalau tak silap anak tahun yang ke-6 anak beri ceramah bulanan di masjid ini. Mungkin selama kita bergaul dan bertemu ada silap salah yang disengaja ataupun yang tidak, yang terkasar ataupun yang tidak, ya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan hanya mau mengucapkan minat aidin wal faizin. Mohon maaf jangan hadir selama berpuasa dan selamat berhari raya. Mudah-mudahan kullu amin wa antum bi khair.
Masya Allah, pas Ramadan, anak tengok wajah-wajah yang malam ini nampak. Nanti Ramadan masih nampak kata. Khusus ibu-ibu, nanti Ramadan masih kelihatan. Kalau tak nampak lagi ibu-ibu dengan anak akan ucap innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau tak nampak, malah dia terjumpa tahun depan kalau panjang umur. Ya pasal ada sebut banyak kali jangan ucap innalillahi. Mari tiap-tiap malam boleh dan tidak berdosa. Walaupun mereka kata Ustaz kan wanita semua yang di rumah lebih baik. Iya. Kalau rasa datang ke surau ada fitnah, jangan datang ke surau. Di rumah itu, tapi kalau datang itu lebih baik. Majelis ilmu boleh dengar, amal ilmu boleh dapat. Tidak salah. Bisa jadi itu fadilah dengan aulawiyah. Ya. Baik, jadi teman-teman kalau tidak ada soalan sekejap. Nah, anak-anak pulang. Ibu-ibu, bapak-bapak, ada buku walaupun alamat puasa tentang fatwa perubatan dalam puasa. Bagaimana batal tak batal bubuni masuk ke sini, masuk ke mulut, masuk ke amin, macam-macam buku inhaler, semua banyak isu-isu perubatan yang berkaitan dengan puasa. Ini adalah hasil fatwa Majelis Ulama Dunia. Yang pertama harganya hanya 5 ribu saja. Kemudian yang kedua, terapi puasa dalam kehidupan. Puasa ini boleh mengubah apa dalam hidup? Banyak puasa ini boleh mengubah dalam kehidupan kita. Penyakit badan, gejala sosial, macam-macam penyakit. Dan yang paling tebal punya, yang ibu-ibu kalau mungkin selalu mengaji la tahzan, don't be sad. Dr. Ain Al-Qarni mengarang kitab yang tebal, tapi lengkap untuk ilmu puasa. Mungkin buku ini boleh mengajar teman-teman. Hikmah berpuasa di bulan Ramadan. Buku ini harganya 28. Yang ini harganya 6 dan yang ini harganya 5. Kalau tuan-tuan nak dapatkan, dan bagi tuan-tuan yang kalau nak dapatkan Quran ini pun ada diskon. Ya, harganya 250 ribu. Kalau tuan-tuan tak bawa duit, boleh ambil dulu. Satu syaratnya, ingat tak ingat wajib bayo itu. Al-Fatihah.